Berikut paparan utama Nasional 8 edisi 1 Mei. Ahmad Razif kekal sebagai Menteri Besar Terengganu. 6 tindakan lahir pekerja berkemahiran tinggi. Ahmad Razif Abdul Rahman kekal sebagai Menteri Besar Terengganu dan akan menjalankan tugas beliau seperti biasa. Pengesahan dibuat Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang menghadap Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin semalam. Hasil dan kesimpulan daripada majlis menghadap tersebut, maka saya ingin memaklumkan bahawa Yang Amat Berhormat Menteri Besar Terengganu Yang Amat Berhormat Razif akan terus kekal sebagai Menteri Besar Terengganu dan akan terus menjalankan tugas-tugas beliau seperti biasa. Maka dengan pengumuman ini, saya berharap tidak lagi timbul sebarang persoalan dan sebarang andaian mengenai kedudukan beliau, dan kita mestilah anggap isu kepimpinan kerajaan negeri Terengganu sudah pun selesai. Tegas Perdana Menteri, tumpuan utama kini perlu diberikan kepada tanggungjawab dan tugas memastikan pentadbiran kerajaan negeri berjalan lancar demi kepentingan rakyat. Ditanya mengenai semua darjah kebesaran Ahmad Razif yang dilucutkan Sultan Terengganu, Datuk Seri Najib berkata ia hak Sultan Mizan Zainal Abidin dan beliau tidak masuk campur. Menteri Besar Terengganu Ahmad Razif Abdul Rahman bersyukur kerana segala spekulasi dan tangkapan berhubung kedudukannya sebagai Menteri Besar sudah terjawab hari ini. Ahmad Razif turut berterima kasih kepada Perdana Menteri atas komitmen beliau dalam menyelesaikan isu yang melanda dirinya sejak minggu lalu. Dalam satu kenyataan rasmi, Ahmad Razif menyeru semua kepimpinan negeri Terengganu untuk bergerak ke hadapan dan berjuang untuk negeri dan rakyat demi kesejahteraan semua. Beliau yakin apa yang berlaku ada hikmah dan pengajarannya. Isu kedudukan Menteri Besar timbul selepas Sultan Terengganu melucutkan semua darjah kebesaran yang dikurniakan kepada Ahmad Razif berkuat kuasa 22 April lalu. Sempena sambutan Hari Pekerja, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengumumkan 6 tindakan sedang dilaksanakan kerajaan bagi melahirkan pekerja berkemahiran dan lebih berdaya saing dalam menggerakkan ekonomi negara ke tahap lebih tinggi. Dan ia juga bertujuan mempercepat sasaran kerajaan untuk mencapai sekurang-kurangnya 35% tenaga kerja berkemahiran tinggi menjelang tahun 2020. Tindakan pertama mentransformasi mekanisme permintaan dan penawaran pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET khususnya bagi memenuhi keperluan 60% daripada 1.5 juta pekerjaan baru yang memerlukan kelayakan TVET menjelang 2020. Tindakan kedua meningkatkan kemahiran tenaga kerja sedia ada dengan menyediakan kemudahan pinjaman kepada pekerja yang berhasrat mempertingkat kemahiran sama ada melalui program latihan semula dan kemahiran baru bagi menyokong tenaga sedia ada. Tindakan ketiga, penambah baik undang-undang perburuhan dan amalan perhubungan perusahaan. Tindakan keempat, menambah baik gaji dan produktiviti serta pengagihan pendapatan. Tindakan kelima, memperkasa jaringan keselamatan sosial melalui pelaksanaan aplikasi mudah alih iPerkeso dan cadangan pelaksanaan sistem insurans pekerjaan. SIP memberi ruang kepada majikan untuk menyesuaikan organisasi mereka dengan sebarang perubahan teknologi dan struktur perniagaan serta mengurangkan tekanan akibat bankrupsi dan pengecilan operasi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, pelaksanaan SIP merupakan antara ciri terpenting mewujudkan dasar pasaran buruh aktif ataupun aktif Labour Market Policy di Malaysia.
Dan tindakan keenam, membudayakan aspek keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Untuk itu, kerajaan akan melancarkan Pelan Induk Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 2016 hingga 2020. OSHMP 2020 dirangka untuk melonjakkan tahap keselamatan dan kesihatan pekerjaan negara ke tahap yang cemerlang standing dengan negara-negara maju. Perdana Menteri berucap merasmikan sambutan Hari Pekerja Peringkat Kebangsaan 2016 di PWTC Kuala Lumpur. Majlis dihadiri lebih 5,000 warga pekerja dari seluruh negara. Menyentuh isu kos sara hidup, Datuk Seri Najib mahu rakyat tidak hanya bergantung kepada bantuan dan insentif kerajaan. Dan sebaliknya, beliau menyarankan kepada pekerja supaya meningkatkan tahap akademik demi menjana pendapatan yang lebih tinggi. Melalui meningkatkan ilmu pengetahuan, maknanya kita mesti memberi ruang dan peluang yang lebih luas untuk semua pekerja mendapatkan kelulusan yang lebih tinggi, sama ada ke tahap diploma, ijazah sarjana dan PhD. Mengambil sijil kemahiran dan TVET yang mampu meningkatkan kemahiran serta kepakaran dalam bidang-bidang tertentu. Pada masa sama, Perdana Menteri menyarankan supaya pekerja mengubah pemikiran dan budaya agar lebih kreatif dan inovatif. QPEX menyambut baik penekanan kepada aspek melahirkan lebih ramai pekerja mahir serta isu keselamatan di tempat kerja. Selain dua perkara itu, Presiden QPEX Dato' Aziz Muda menegaskan tiga lagi isu penting melibatkan penjawat awam akan sentiasa mencari perjuangan beliau. Kita masih lagi melihat keperluan pekerja kami kepada rumah, keperluan pekerja kami kepada pendidikan anak-anak dan survival untuk hidup. Tiga perkara yang menjadi agenda paling penting untuk kita bawa kepada kerajaan supaya pekerja terkeluar daripada kompung kemiskinan. Hari ini mereka beli rumah, mereka akan miskin. Mereka beli rumah, beli kereta, bayar pendidikan anak, susu anak-anak, keluarga, perbanyakan utiliti, dia terus menjadi miskin. Pendapatannya hilang. Minggu pertama dah sudah tidak ada pendapatan. Beliau turut berterima kasih kepada kerajaan berhubung semakan semula 252 skim perkhidmatan awam di bawah sistem saraan Malaysia yang ditambah baik berkuat kuasa 1 Julai ini. Penambahbaikan skim perkhidmatan itu melibatkan 1.6 juta penjawat awam. Sementara itu, Pengerusi Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOSH, Tan Sri Lilan Tai, melihat tindakan memperkasa jaringan keselamatan sosial sebagai langkah tepat. Satu kemudahan ini untuk ini orang ramai. Ini terutama inilah untuk mereka yang misalnya nak untuk melapor itu kejadian kemalangan, sebagai satu langkah yang juga amat positif ke arah untuk menambahbaikkan perkhidmatan yang dapat diberikan oleh Perkeso. Dan tidak dapat dinafikan bahawa Perkeso itu hari ini dapat memainkan peranan yang semakin hari semakin itu penting. Beliau turut bersetuju dengan cadangan pelaksanaan sistem insurans pekerjaan yang diumumkan Perdana Menteri. Sistem tersebut jika dilaksanakan akan dapat membantu pekerja yang diberhentikan dengan menampung perbelanjaan mereka dalam tempoh mencari pekerjaan baru. Pada sambutan Hari Pekerja Peringkat Kebangsaan 2016, 10 kategori anugerah disampaikan. Paling utama anugerah Perdana Menteri kategori Tokoh Mahir 2016 diterima Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Prasarana Malaysia Berhad, Dato' Azmi Abdul Aziz. Mengiktiraf bahawa Prasarana memang menjuruskan tumpuan untuk meningkatkan kemahiran-kemahiran yang ada bagi melancarkan lagi operasi dan juga perkhidmatan yang disediakan. Saya juga berterima kasih di atas sokongan yang telah pun diberikan oleh kesemua warga kerja prasarana.
Sumbangan 25 tahun Dato' Azmi dalam industri pengangkutan awam terserlah dengan perkhidmatan memberangsangkan antaranya di projek usahasama transit ringan automatik Sdn Bhd Putra, Rapid KL Sdn Bhd dan Skomi Engineering Bhd. Sementara itu, penerima anugerah Tokoh Pekerja Negara kategori kumpulan eksekutif diberikan kepada Insinyur Dr. Ishan Ismail dari INP Group Sdn Bhd. Sekarang ini, di zaman sekarang, setiap individu perlu mencipta brand sendiri. So dengan kemahiran yang ada, setiap individu tersebut dapat bersaing untuk terus berdaya maju. Kecemerlangan beliau kepada negara diukur melalui perkongsian kepakaran, pengetahuan dan pengalaman berkaitan industri pembinaan. Bertemu kembali, sebanyak 1.3 bilion ringgit daripada 5.4 bilion ringgit yang diperuntukkan di bawah Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah diagihkan kepada Sarawak. Dan itu antara laporan dari RTM Kuching malam ini. Dan untuk laporan penuh, kita berlintas langsung bersama Abang Wasili, Abang Abdul Samad. Baik, silakan Abang Wasili. Terima kasih Zarul dan Siti Murni di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Rujuk semula 18 perkara dalam Perjanjian Malaysia 1963 sebelum membuat sebarang kenyataan mengenai hak-hak Sarawak. Itu nasihat Ahli Parlimen Sentubung, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar yang juga Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar kepada pemimpin pembangkang yang mempersoal kuasa otonomi imigresen Kerajaan Sarawak. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi menegaskan larangan itu hak Kerajaan Sarawak yang semata-mata menjaga kepentingan dan melindungi negeri daripada elemen yang boleh mengganggu keamanan dan kemakmuran. Dalam parlimen saya banyak mendengar orang-orang PKR orang kata pertahankan Sarawak, pertahankan hak Sarawak. Ini hak Sarawak kan dia nak pertahankan ni? Kalau dia cakap macam tu mempersoalkan Ketua Menteri punya keputusan. Ketika ditemui media di Lundu, Datuk Seri Wan Junaidi meminta pembangkang mencontohi cara berpolitik di Sarawak yang tidak suka membuat huru-hara sama ada di media sosial maupun di lapangan. Sejumlah 1.3 bilion ringgit daripada 5.4 bilion ringgit yang diperuntukkan di bawah Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW diagihkan kepada Sarawak. Menterinya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata 27% daripada peruntukan itu adalah untuk membangunkan kawasan luar bandar. Jelasnya, di bawah program bantuan rumah seluruh negara, sejumlah 88 juta ringgit turut diperuntukkan untuk negeri ini. 70% digunakan untuk membaiki rumah orang miskin dan 30% lagi untuk membina rumah baharu termasuk rumah-rumah panjang yang dianggarkan berjumlah RM12,000 bagi sebuah rumah. Sementara itu, kementeriannya turut berusaha meningkatkan pendapatan penduduk di luar bandar dengan memberi bantuan peralatan bagi memulakan sesebuah perniagaan kecil. Fokus kita di luar bandar itu adalah untuk pasarana yang memang merupakan ongoing business kita. Dan yang keduanya, kita akan tumpukan kepada membangunkan ataupun meningkatkan pendapatan di kalangan penduduk luar bandar. Datuk Seri Ismail memberitahu demikian pada sidang media selepas merasmikan Majlis Perhimpunan Persatuan Bekas Anggota Kemas Malaysia PBKAM Sarawak dan pelancaran Kelab Wawasan Anak Muda Perintis Semalaysia Waris Negeri Sarawak di Komplek Islam Sarawak pagi tadi. Turut hadir Presiden PBAKM Malaysia Datuk Hajah Melati Ali dan Pengerusi Kelab Waris Sarawak Syed Muhammad Faizal Wan Yusuf. Pembangunan harta di bawah Tabung Amanah Pelaburan Sato ditubuhkan bagi mempertahan dan mengekalkan kedudukan hak tanah orang Melayu di kawasan Sato. Menurut Menteri Perumahan Dato' Amar Abang Johari Tun Oping, penubuhan badan amanah akan bertindak melindungi hartanah milik mereka daripada arus pembangunan pada masa depan. Dan insyaAllah 3 bulan kita bangunkan harta di bawah badan amanah bersama dengan Batu Mal Majlis Islam di Bina Mara. Berharga 300 lebih juta. Kena jadi ikon untuk mempertahankan kedudukan tanah uang kita.
Beliau berucap pada Majlis Pemimpin Bersama Rakyat di Pusat Sumber Tun Openg Kampung Madrasah di Kuching. Inisiatif itu juga bertujuan membuka peluang kepada penduduk Satok untuk membuat pelaburan pada masa depan. Mengambil model seperti Perbadanan Nasional Berhad PNB, badan amanah itu akan dinaik taraf menjadi Yayasan Amanah Bumi Putra, sebuah institusi yang mempertahankan hak pembangunan orang Melayu. Pada majlis itu, beliau turut merasmikan pelancaran Wi-Fi percuma yang berkapasiti 100 MB yang diperuntukkan oleh pihak Sakofa dan TM untuk kampung madrasah dan sekitarnya. Turut hadir Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusuf, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Muhammad dan Menteri Muda Perumahan Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah. Para pekebun kecil di Sri Aman menerima dua jenis program bantuan yang dijalankan Kementerian Perusahaan, Perladangan dan Komoditi. Ia melibatkan skim tanam baharu sawit pekebun kecil dan skim bantuan baja pekebun kecil. Bagi skim tanam baharu sawit pekebun kecil, ia diperkenalkan sejak tahun 2011 dengan penyediaan tapak anak benih, baja dan racun rumpai bernilai RM9,000 sehektar. Manakala skim bantuan baja pekebun kecil pula yang berjumlah RM3,000 sehektar untuk pekebun yang menanam sendiri sawit tanpa sebarang bantuan agensi kerajaan. Dia kasih kami baja 40 beg, satu dalam 300 pokok dan racun lagi. Kerja bantu kami dari petanam IMPB dan beri kami projek. Dalam kebun kecil, ianya kebun sawit, cukup sudah diberi bantuan dari MPB, dari kerajaan semua. Sementara itu, Menteri Bertanggungjawab, Datuk Seri Douglas Uga Embas berkata, dengan bantuan itu, ia secara tidak langsung dapat meningkatkan taraf hidup dan pendapatan penduduk luar bandar. Beliau berkata demikian ketika merasmikan program transformasi pekebun kecil komoditi di rumah Andrew Sah, Nanggasan, Undup, Sri Aman. Balih yang terletak di bahagian Kapit, kawasan yang masih dikelilingi hutan tebal, hanya boleh dihubungkan dengan pengangkutan air dan jalan balak. Namun, selepas persempadan semula bahagian pilihan raya, kawasan Dun Balih mengalami perubahan dari aspek sosioekonomi dan politik. Ikuti perinciannya yang disediakan wartawan Ruth Ampong. Dengan bentuk muka buminya yang bergunung ganang, 30,000 penduduknya tinggal berselerakan. Menyedari kesukaran membawa pembangunan di sini, Kerajaan Negeri memperkenalkan rancangan strategi tiga serangkai membabitkan projek perhubungan, sumber tenaga dan pusat pentadbiran. Ia dimulakan dengan projek jalan-jalan akses ke Kapit yang dijangka siap 3 tahun lagi. Ia termasuk jalan keempangan hidroelektrik Balih melibatkan pembinaan jambatan sepanjang 490 meter merentas si Batang Balih di Nanga Mujong. Dikenali dengan nama Jambatan Balih, jambatan bernilai RM79 juta itu dilengkapi dengan lampu jalan menggunakan tenaga solar yang bakal dimanfaatkan 170 rumah panjang. Dan kalau kita lihat sendiri, di sebelah jalan ke Mujong, Jambatan Balih telah siap walaupun belum dirasmikan dan belum digunakan. Jambatan Balih ini merupakan satu game changer di mana penduduk-penduduk yang sebelum ini hanya dapat dihubungi melalui jalan sungai saja. Sekarang ini mereka boleh menggunakan kenderaan darat terus ke Kapit. Jalan raya dan jambatan Balih yang menghubungkan Balih dengan bandar Kapit dan kawasan sekitarnya sememangnya sudah lama dinantikan penduduk. Boleh ya, tak jalan kiam dia tu. Tapi nak boleh jalan kiam dia tu. Boleh dah jalan lah, dah berjematan. Betul dah gagak, dua etik jematannya. Nama ni, nak ada kita aku, berarti dah temu. Saya boleh magang. Bukan si kau ajang pun ada bagi, sebagi sekayurum, sekayurum nuanya nak. Bagi ngau Kapit, ngau Sewang, ngau Kenawiat kini. Ya. Oleh kerana Dun Balih terlalu luas, Kerajaan Negeri mewujudkan satu daerah iaitu Bukit Mabong yang dilancarkan Tan Sri Adnan Satim akhir tahun lepas. Pusat pentadbiran Bukit Mabong akan memudahkan penduduk yang kebanyakannya penanam getah dan lada. Agak anak merisak kami rumah panjang itu tadi. Kak minta awak aksida yang tadi, nulung rakyat, mereka getahnya bergol. Nyak ke dekat kami, nak ibu mayuan lah mana. Bisa sekilo entar, RM10. Udah mana ya nyak, itu apa kami rumah panjai. Nyak uliah kami mansa mengemit, maka kami aku untuk merinsa laki nadai. Anak nadai aku, nyangku aku, orang belakang hidup dia. Bisa, maka anak sebenarnya hidup diri, maka yang orang belakang bini. Kenyak tu anak.
Selain pengeluar sumber tenaga dan hasil pertanian, Baleh juga berpotensi dalam industri ekor pelancongan. Baleh adalah satu kawasan yang istimewa kerana Baleh merupakan salah satu dari kawasan yang terlibat secara langsung dengan koridor tenaga diperbaharui Sarawak, SCOR. Berkeluasan kira-kira 11,000 km persegi, Baleh yang kaya dengan sumber asli seperti arang batu berpotensi besar dalam memacu pembangunan industri di negara ini. Selain banjaran Hos yang indah, Baleh mempunyai lembangan Sungai Tunuh yang menyuburkan kawasan padi dan pertanian seluas 30,000 hektar. Dalam masa yang sama, kita kekalkan alam semula jadi di mana kalau kita lihat sendiri, seperti yang dirancang di pusat pentadbiran Bukit Mabung itu sendiri mempunyai panorama yang cukup indah, iaitu di atas banjaran Hos ini ada air terjun di atas bukit. Hasil persempadanan semula bahagian pilihan raya menjadikan Baleh berkembang, terutama apabila rangkaian jalan raya Baleh Kapit Song Kenawit Sibu siap kelak. Tanah seluas beratus hektar di Gedung Semerahan sedang dikenal pasti untuk projek penanaman nanas jenis premium MD2. Menteri Muda di Pejabat Ketua Menteri yang juga menjaga hal ehwal usahawan Bumi Putra Industri Halal, Datuk Narudin Majais berkata, tanah ini kelak akan diusahakan oleh golongan belia yang berminat menjadi usahawan tani. Datuk Narudin Majais juga menggalakkan penduduk Gedung yang mempunyai tanah untuk mengusahakan tanah mereka menjadi ladang nenas. Ini kerana keadaan tanah di Gedung amat sesuai untuk tanaman jenis sitrus seperti nenas dan limau selain kelapa sawit. Nanas juga merupakan komoditi yang berpotensi untuk dipasarkan ke luar negara seperti Arab Saudi dan Korea, selain akan merancakkan industri halal di Tanjung Manis. Setiap harvest, satu ekar boleh mengeluar antara 40 hingga 50 ribu ringgit. Dan kalau kita ambil keuntungan bersih lainnya, say 30%. So 6 bulan dari satu ekar dapat memberi pendapatan kepada seseorang pengusaha tidak kurang daripada 20 hingga 25 ribu. Mengulas lanjut, beliau berkata tanaman nanas MD2 di Gedung boleh diusahakan dua kali setahun dan petani boleh menikmati keuntungan bersih RM20,000 setahun dari 0.4 hektar tanah yang diusahakan. Untuk menjayakan usaha ini, Datuk Narudin berkata sebuah syarikat dari Johor sedia membantu petani di Gedung dari segi kepakaran, terutama teknologi penghasilan benih nenas menggunakan kutu tisu selain hikmat nasihat dan bantuan baja. Malah syarikat itu akan membeli semua hasil tuayan kelak untuk tujuan ekspor. Hampir setiap kota besar punya Chinatown sendiri, tidak terkecuali di Kuching, Sarawak. Meski mempunyai karakteristik yang hampir sama, namun Chinatown di Kuching disifatkan sangat cantik, bersih dan punya penghuni yang ramah. Saksikan laporan yang disediakan Jumaatun Abdul Ghani. Hangatnya matahari bagaikan tidak terasa sejurus melintasi sisi pintu gerbang Chinatown di Jalan Padungan yang berhampiran Main Bazar dan Tebingan Kuching di pinggir Sungai Sarawak. Walau seolah-olah dihimpit arus pembangunan, penduduknya kekal berpegang pada adat, budaya dan agama. Menyelusuri deretan kedai dua tingkat di sisi kiri dan kanan jalan, pemandangan disajikan ciri-ciri klasik binaan bangunan. Kelihatan sangat bersih tanpa sampah. Ornamen merah emas dan tulisan kaligrafi Cina dengan lampu tanglong merah mendominasi pandangan. Serentak dengan musim kempen PRU Don Sarawak kali ini, deretan bendera parti turut menghiasi. Meski cuaca semakin terik, pohon-pohon besar di sepanjang jalan membawa atmosfera sejuk dan rendang. Kehidupan di sini memang kehidupan yang positif. Sebab aura di sini dipenuhi dengan alam semula jadi dengan pokok-pokok yang banyak, bunga-bunga yang semula jadi memberikan kehidupan yang sebaiknya kepada saya dan anak-anak saya. Saya memang berterima kasih.
Nandi Chinatown sebenarnya di sepanjang lebuh Carpenter, mempunyai sejarah melebihi 100 tahun, penduduk menjalankan aktiviti perniagaan antaranya menjual peralatan rumah, salon, kopitiam, kedai cenderahati dan perhiasan serta pertukangan. Kehadiran mereka ada yang melangkaui 3 generasi. Sesuai dengan jolokan lokasi pelancongan, penduduknya sangat ramah dan mudah mesra. Lolok ada bikin lah. Ada bikin? Ah, sendiri? Sendiri bikin. Yang kuli tu? Kuli pun lolok ada 2 kuli bikin. Ada 4 orang bikin sendiri lah. Lolok lah. Sekarang susah cari ya? Susah cari. Budak-budak tak nak? Dulu dia orang ke kampung bikin lah. Kampung bikin dia ambil kasih saya lah. Lampu lah, letterbox tu aluminium tray lah. Mitong ni macam mana? Banyak tak pelanggan yang beli? Sikit, ada orang order baru bikin lah. Keunikan perpaduan kesefahaman dan kesepakatan termasuk dengan masyarakat berbilang kaum kunci kekuatan mereka. Tidak dia. Tanah Garo. Ini peaceful. Bagus. Cina, Melayu, Indiana, orang Ibadah dia campur semua. Lapan. Tak ada galau, tak apa. Semua kawan. Bagus. Semua orang cari makanlah, semua lah. Tak ada gaduh. Tidak. Ini satu jelaya pun baik sudah. Tidak ada orang kacau. Tidak. Sarawak yang saya temui penuh dengan keunikan. Bukan sahaja kepelbagaian etnik dan suku kaum alam semula jadi yang menakjubkan, malah warisan budaya yang menjadi legasi. Kemesraan yang ditawarkan di sini tiada di mana-mana. Chinatown di belakang saya misalnya mempunyai sejarah lebih 100 tahun. Bukan setakat itu sahaja, Bandar Kuching juga menawarkan kepelbagaian tinggalan bangunan lama peninggalan Cornelia Brooks yang diiktiraf UNESCO. Bayangkan apa yang ia boleh tawarkan kepada anda. Dari tengah-tengah Bandaraya Kuching, saya Jumaatul Abdul Ghani melaporkan untuk Berita RTM. Baiklah, laporan itu mengakhiri bahan dari Sarawak. Namun sebelum kita ke Angkasa Puri, saksikan visual adik Francis Idin, anak Henry Banyang, 4 tahun, yang berjaya menarik perhatian 1,500 anggota rela yang hadir melalui tarian ngajatnya. Latah adik Francis secara spontan itu berlaku ketika hadirin ketibaan Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Muhammad menerusi program Pemimpin Bersama Rela di Sibu. Saksikan. Kajian QPEX mendapati kira-kira 960,000 mewakili 60% daripada 1.6 juta penjawat awam di negara ini masih tidak memiliki rumah. Dan daripada jumlah itu, sebanyak 75% merupakan mereka yang berumur 40 tahun dan ke bawah. Sempena Hari Pekerja, Presiden QPEX, Dato' Aziz Muda menggesa kerajaan mengambil perhatian terhadap keperluan penjawat awam untuk memiliki kediaman sendiri dan mengawal harga selain menambah rumah mampu milik. Beliau sedih kerana ada antara penjawat awam yang sudah bersara masih tidak memiliki rumah dan terpaksa menyewa rumah sebaik taman perkhidmatan. Tegas beliau, tanpa campur tangan kerajaan dalam menentukan harga rumah, penjawat awam tidak akan mampu memiliki rumah. Dato' Aziz bercakap kepada media selepas Majlis Sambutan Hari Pekerja QPEX yang dirasmikan Menteri Wilayah Persekutuan Dato' Seri Tengku Adnan Tengku Mansor di Ibu Negara. Rasionalisasi skim perkhidmatan awam persekutuan akan dilaksana di bawah sistem saraan Malaysia SSM. Ia melibatkan penambahbaikan 252 skim perkhidmatan termasuk skim bagi anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM. Jelas Menteri Pertahanan Datuk Seri Shamuddin Tun Hussein, 29 skim perkhidmatan di bawah kementeriannya akan ditambahbaik sekaligus meningkatkan tangga gaji anggota lain-lain pangkat. Bagi para jurid muda yang telah menamatkan latihan asas, mereka akan menikmati gaji permulaan prebet RM1,564 berbanding RM1,137 sebelum ini.
Gaji pegawai kadet berkelulusan SPM atau SVM akan bermula dari RM1,500 berbanding RM1,104 sebelum ini. Bagi pegawai berpangkat Lieutenant Muda dengan kelulusan Ijazah Sarjana Muda pelbagai jurusan pula, RM2,585 dan RM2,730 bakal diterima berbanding kira-kira RM2,411 sebelum ini. Kementerian Pertahanan saja. 29 skim perkhidmatan akan ditambah baik melibatkan 3,351 orang pegawai awam. Dan ini juga akan melibatkan kepada pegawai-pegawai anggota kita lain-lain pangkat. Dengan kenaikan gaji tahunan ini, kerajaan turut bersetuju memberi tambahan satu kenaikan mata gaji tahunan pada 1 Julai 2016 dengan memberi manfaat kepada 11,813 penjawat awam Kementerian Pertahanan dan lebih 120,000 warga ATM. Datuk Seri Shamuddin mengadakan lautan ke rumah keluarga Angkatan Tentera Desa Tun Hussein On, Kuala Lumpur. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Adnan Yaakob mengarahkan agensi kerajaan menyiasat laporan media yang mendakwa aktiviti pembalakan di Hulu Tembeling Jerantut menjadi punca Sungai Pahang Kering. Beliau sudah membaca laporan media mengenainya dan sudah meminta jabatan berkaitan membuat kajian. Jelas Datuk Seri Adnan untuk mengesahkan dakwaan tersebut, satu penyiasatan teliti perlu dijalankan sekaligus mengenal pasti punca sebenar Sungai Pahang Kering dan akan diserahkan kepada kerajaan negeri untuk tindakan susulan. Saya percaya berita akhbar ini adalah adil, fair. Tinggal lagi kita akan minta jabatan-jabatan teknikal berkenaan untuk membuatkan kajian dan laporan kepada kerajaan negeri. Sebab kita tidak boleh juga mengatakan hanya Sungai Pahang yang kering. Sungai-sungai negeri lain pun mungkin ada juga yang kering. Tapi apabila saya bercakap begitu, bukan pula saya berada dalam denial syndrome, tidak. Tapi kita kena adil untuk semua pihak. Datuk Seri Adnan ditemui media selepas perlawanan golf amal antara pasukan Menteri Besar dengan bekas pelajar Sekolah Menengah Sains Sultan Ahmad Shah di Kuantan, Pahang. Dua maut dan dua parah akibat kemalangan di kilometer 29.5 Jalan Naka Pokok Sena Kedah awal pagi tadi. Kejadian berlaku kira-kira pukul 4.30 minit pagi. Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Kedah memaklumkan kereta jenis Pro 2 Viva yang dinaiki keempat-empat mangsa terbabas ke dalam parit dengan kedalaman 4 meter. Komander Operasi Johari Saad bersama 5 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Nerang yang tiba di lokasi mendapati 3 mangsa tercampak keluar dan pemandunya yang awal 20-an tersepit dalam kereta. Mike dihantar ke hospital Kuala Nerang untuk proses bedah siasat dan mereka yang cedera mendapat rawatan di hospital sama. Semasa pembentangan laporan program transformasi negara NTP 26 April lalu, Perdana Menteri memperkenalkan peserta program Azam Tani yang berjaya. Beliau ialah Sidi Anak Tuba yang dahulunya berpendapatan RM9,000 sebulan daripada RM450 sahaja sebelum ini, Murni. Dan terbukti program Azam Tani yang menyasarkan peningkatan pendapatan golongan bawah 40 B40 dalam sektor tanaman ternakan, perikanan, tanaman komersial, pemprosesan tanaman dan perkhidmatan pertanian berjaya mengubah nasib kumpulan tersebut. Pertanian yang dikendalikan Sidi termasuk jagung, kangkung, lobak dan kacang bendi di tanah miliknya berkeluasan 3.6 hektar. Menyertai program Azam Tani di bawah kendalian Jabatan Pertanian Sarawak sejak 2010, beliau mahir dalam proses kitaran tanaman sayur-sayuran yang memberi pulangan yang memberangsangkan kepadanya. Kini, tanaman Sidi bukan sahaja dijual di pasar tani muka, malah berkembang ke Dalat, Selangau dan Balingan berdasarkan permintaan. Hasil daripada peningkatan itu didikkan daripada jabatan jabatan pertanian dan apa itu, pertanam pusingan lah, macam atau tanaman peringkat. Misalnya minggu ini dijual, habis itu kita perlu buat
semayan lagi. Kemudian dijual macam itu, pusing-pusing. Orang-orang muda zaman sekarang ini yang tinggal di kawasan yang ada mempunyai apa keluasan tanah yang sederhana, bolehlah belajar ataupun terlibat dengan kawan-kawan, bertanya dan bagaimana untuk mengusahakan, menjayakan diri dalam bidang tanaman ataupun pertanian lah. Kalau masih ragu-ragu, kita boleh tanya. Sidi turut menasihati golongan muda yang berminat dalam perniagaan tani agar mendalami selok-belok pertanian dan pemasaran bagi memastikan kejayaan berterusan. Berbekalkan semangat juang tinggi dalam bidang keusahawanan dan dibantu pelbagai insentif, sebuah syarikat yang dipimpin anak muda tempatan berjaya menembusi pasaran antarabangsa. Dan antara usahawan Bumi Putra yang menerima kesan positif hasil program transformasi ekonomi negara ETP, syarikat yang diberi nama Kumpulan HR Sdn Bhd ditubuhkan pada tahun 1998 dengan modal yang kecil dan menjual produk kesihatan berasaskan daripada susu kambing menggunakan jenama Haikot. Syarikat tersebut ditubuhkan dua anak tempatan iaitu Hashim Jahaya dan Ismail Awang yang berpusat di Alustar Kedah sebelum produknya dipasarkan secara meluas ke seluruh negara. Kita punya harapan bahawa di dalam tahun-tahun yang akan datang ini kita mampu menambah mesin untuk memperbanyakkan lebih banyak produk. Dan akhirnya mungkin dalam 3 tahun atau 4 tahun yang akan datang kita boleh ada satu setup rangkaian home shopping. Kini 250 produk kesihatan dan kosmetik berasaskan susu kambing berjaya dihasilkan. Malah di bawah ETP, syarikat ini mendapat sokongan dan pengiktirafan daripada Kementerian Kesihatan, status halal JAKIM serta Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Kejayaan telah dikongsi bersama anak muda tempatan yang berminat menceburi bidang perniagaan. Segmen sukan malam ini bersama Akhtar Haji Hamzah. Silakan Akhtar. Dato' Lee Chong Wei runtuhkan tembok besar China. JDT PKNS hancurkan impian Kedah dan Perak untuk ke final Piala FA. Assalamualaikum, terima kasih Siti Murni dan juga Zarul. Kita mulakan dengan kejuanan badminton Asia 2016 China. Dato' Lee Chong Wei mempamerkan prestasi mengagumkan apabila berjaya muncul juara kejohanan menewaskan pemain nombor satu dunia Chen Long dalam 3 set. Sebelum itu, di separuh akhir, Chong Wei turut menewaskan pemain legenda China Lin Dan yang juga seteru utamanya di separuh akhir. Kejayaan muncul juara badminton Asia petang tadi mengulangi kejayaan beliau menjuarai kejohanan ini 10 tahun lalu. Pemain berusia 33 tahun ini menjulang kembali kejuaraan selepas kali terakhir dilakukannya pada 2006 apabila menumpaskan pemain nombor satu dunia Chen Long dalam 3 set di Wuhan, China. Chong Wei yang kini berada di ranking kedua dunia selesa di hadapan pada set pertama selepas mencatat kemenangan 21-17 ke atas Chen Long. Dia bagaimanapun gagal meneruskan rentak sama pada set kedua apabila Chen Long kembali menguasai gelanggang untuk menang 21-15. Pada set ketiga, Chong Wei menggunakan seluruh pengalamannya dalam pertemuan dengan Chen Long sebelum ini untuk mengutamakan kemenangan 21-13 seterusnya menjulang kejuaraan Asia ini. Chong Wei mengambil masa keseluruhan 1 jam 22 minit untuk bergelar juara yang merupakan gelaran keduanya tahun ini selepas menjuarai terbuka Malaysia 3 minggu lalu yang juga menewaskan lawan yang sama. Bola sepak Piala FA, Johor Darul Takzim JDT layak ke final Piala FA 2016 apabila menewaskan Kedah 3-1 dalam aksi separuh akhir kedua di Stadium Tan Sri Dato' Haji Hassan Yunus Larkin, Johor Bahru. Harimau Selatan ke final dengan agregat 4-3 sekaligus mengulangi kejayaan tahun 2013.
Berbekalkan satu gol selepas tewas pada separuh akhir pertama di Alostar, Harimau Selatan bermula garang apabila Pantas melakukan serangan ke Gubulang Merah seawal whistle permainan dibunyikan. Selepas 20 minit beraksi, JDT hampir di depan menerusi tandukan Adil Zafwan Abdul Razak namun tersasar. Selang 3 minit kemudian, akhirnya JDT berjaya mendahului 1-0 jaringan Pereira Diaz untuk menyamakan agregat 2 sama. Pada minit ke-42, JDT hampir menjarakkan kedudukan namun gagal selepas Azni Taib mensia-siakan peluang terhidang di hadapan pintu gol Lang Merah. Memasuki babak kedua, anak buah Mario Gomez terus memperkemaskan rentak permainan seterusnya berjaya mendahului dengan agregat 3-2 menerusi jaringan Juan Martin Lucero pada minit ke-53. Tersentak dengan jaringan itu, Tan Cheng Ho memperkuatkan bahagian serangan apabila memasukkan Ahmad Fakri Sarani menggantikan Ammar Rohidan. Usaha ini berhasil apabila Ahmad Fakri Sarani berjaya menyamakan kedudukan agregat 3 sama pada minit ke-68. Namun di penghujung perlawanan, Pereira Diaz menjadi wira Harimau Selatan apabila berjaya menjaringkan gol pada minit ke-89 selepas penjaga gol Kedah, Muhammad Farhan Abu Bakar, gagal menepis dengan kemas antara lintang Fazli Mazlan. Sekaligus JDT layak ke perlawanan akhir dengan agregat 4-3. JDT bakal bertemu PKNS FC di perlawanan akhir pada 14 Mei depan. Sementara itu, pengendali JDT Mario Gomez berbangga dengan kejayaan anak buahnya layak ke perlawanan akhir kerana walaupun anak-anak buahnya terpaksa menghadapi jadual perlawanan yang padat, mereka tetap bersemangat untuk merealisasikan impian ke final. Bakal berhadapan PKNS FC dalam perlawanan akhir nanti, Gomez tetap tidak memandang rendah dan menghormati skuad kendalian I. Elevarasen itu. It's a good team because also they have three good strikers, foreigner strikers. One I Covelli. I know Covelli because I play with me in Ecuador. I know him. And I know they have another number 20. Also good player, Guerra, I think. Yes, they have good players, but it's final. But it's final. We know we can respect. Don't scare. Sementara bagi pertahanan JDT, Muhammad Aidil Zafwan Abdul Razak turut gembira rakan-rakan sepasukan berjaya bangkit daripada kekalahan tempoh hari untuk ke final. Sebenarnya saya rasa is family. Saya rasa kita adalah salah satu pasukan yang saya rasa ada family punya dalam tim ni. So itu yang membuat kita boleh pergi jauh. Walaupun kita penat, kita menghadapi banyak game, kita rakan-rakan memberi motivasi antara satu sama lain. So itu yang buat saya rasa kita pergi ke final, dan insyaAllah di final pun kita mungkin akan buat satu lagi cup untuk JDT. Dalam pada itu, pengendali Kedah Tan Cheng Ho akur dengan keputusan ini namun tetap gembira dengan prestasi anak buahnya yang rata-ratanya pemain muda. Jelasnya lagi, dengan ketiadaan beberapa tonggak utama akibat digantung perlawanan, nyata menjejaskan pasukan untuk beraksi lebih baik. Saya memberi satu persembahan yang terbaik, cuma pada babak yang pertama tu agak kita kelangkabut dan terdown. Kemudian dalam second half tu kita bermain begitu baik, tetapi sebagai jurulatih kita tahu kekuatan kita, dan kerana kita tahu pasukan JDT itu bukan mudah untuk dikalahkan di laman mereka. Dalam pada itu, Perak gagal merealisasikan misi mara ke pentas final Piala FA selepas tumpas kepada PKNS FC 1-2 pada perlawanan separuh akhir kedua di Stadium Perak malam tadi. Keputusan itu menjadikan agregat 3-4 selepas seri 2 sama dalam separuh akhir pertama di Stadium Hang Jebat Melaka. Permainan seimbang dipamerkan kedua-dua pasukan. Bagaimanapun, minit ke-7, PKNS FC
lebih dahulu menjaringkan gol pendahuluan menerusi pemain impaknya Matias Nicolas Hadwa selepas menerima hantaran lintang Muhammad Farid Ramli. Tersentak dengan jaringan itu, Perak terus memperkemaskan kedudukan dan melakukan serangan balas. Hasilnya pada minit ke-46, Nazirul Naim Cik Hashim berjaya menyamakan kedudukan selepas mendanduk kemas hantaran silang Eric Lewis. Gol penyamaan itu sedikit pun tidak melemahkan semangat PKNS FC untuk terus mengasak ke kubu pertahanan Bos Gaurus. Minit ke-69, PKNS kembali mendahului menerusi tandukan Juan Manuel Colbelli selepas memanfaatkan hantaran silang Muhammad Nazrin Shamsul Bahri. Anak buah Shamsul Saad cuba bangkit bagi memburu gol pada babak akhir perlawanan, namun gagal menambah sebarang jaringan sehingga ke whistle penamat. Kekalahan ini meneruskan kemarau 11 tahun Perak untuk layak ke perlawanan akhir Piala FA selepas menjuarainya pada tahun 2004. Perlawanan akhir akan berlangsung pada 14 Mei ini di Stadium Shah Alam. Penjaga gol simpanan Melaka United, Marco Stefan Petrovski, disahkan meninggal dunia awal pagi tadi selepas koma selama hampir sebulan akibat dipanah petir. Pemain kelahiran Malaysia Australia berusia 18 tahun ini dilapor meninggal dunia di unit rawatan rapi ICU Hospital Pakar Putra Melaka selepas koma sejak 5 April lalu. Mayat Stefan kemudiannya dibawa ke Hospital Melaka untuk bedah siasat sekitar jam 6.30 petang tadi. Keadaan Marco sebelum ini dilaporkan kritikal dan tidak sedarkan diri selama 27 hari akibat dipanah petir ketika menjalani latihan bersama skuad bawah 21 tahun Melaka United di Padang 10 Kompleks Sukan Hang Jebat, Kerubung pada petang kejadian. Kejadian yang menimpa mendiang turut menimpa Kapten Pasukan Skuad Bawah 21 Tahun Melaka United, Muhammad Afiq Azwan, namun Afiq dilaporkan stabil. Kedua-duanya dibawa ke Hospital Melaka dan mendiang dimasukkan ke ICU sebelum dipindahkan ke ICU Hospital Pakar Putra Melaka beberapa hari kemudian. Stefan menyertai Pasukan Melaka United bermula awal musim ini dan pernah beraksi dalam beberapa perlawanan persahabatan bersama skuad Hang Tuah. Sekian perkembangan sukan. Sebelum kita kembali bersama Zarul dan Siti Murni, kita ikuti dahulu ramalan cuaca untuk hari esok. Assalamualaikum. Baik, saudara, Nasional 8 edisi 1 Mei berakhir di sini.